pemberi rasuah bukan wira integriti. Ahli Parlimen ditahan kes fitload RM400,000. Anti-buli 2025. Perketat tanggungjawab ibu bapa. Zahid Kenang Bung sebagai sahabat sejati. Syamsul didakwa lagi babit lesen mineral. Penjawat Pahang terima bonus 2 bulan. pemberi rasuah bukan wira integriti. Pemerhati rasuah Malaysia, MCW, menegur pihak tertentu yang didakwa cuba menimbulkan persepsi negatif terhadap Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM. Berhubung siasatan melibatkan saksi kes rasuah, Albert Tai, yang kini berdepan pertuduhan sebagai pemberi suapan. MCW menegaskan bahawa individu yang memberi rasuah tidak boleh dianggap atau dilindungi sebagai pemberi maklumat di bawah Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010. Menurut Presidennya, Jais Abdul Karim, pelindungan hanya sah jika laporan dibuat sebelum kesalahan berlaku dan melalui saluran rasmi pihak berkuasa. Beliau menjelaskan bahawa mana-mana individu yang memilih untuk mendedahkan maklumat kepada media atau media sosial sebelum mematuhi prosedur undang-undang akan hilang kelayakan sebagai whistleblower. Jais turut menegaskan bahawa status seseorang sebagai saksi kerajaan tidak menghapuskan jenayah memberi rasuah dan tidak menjadikan pelaku sebagai tokoh moral. Beliau memaklumkan bahawa kes Albert menunjukkan tren bahaya apabila pemberi rasuah cuba mengugut atau mencipta tekanan apabila tidak mendapat manfaat daripada perbuatan mereka sendiri. MCW menambah bahawa SPRM tidak seharusnya ditekan untuk hanya menyiasat penerima rasuah kerana kedua-dua pihak adalah pelaku jenayah yang sama berat. Menurutnya medan sebenar bagi menyelesaikan pertikaian adalah mahkamah bukan media sosial atau ruang propaganda politik. Sehubungan itu MCW menyeru ahli politik, peguam, NGO, pengamal media dan orang ramai agar menghentikan serangan persepsi yang boleh mengganggu siasatan SPRM. MCW mengingatkan bahawa individu yang mendakwa tidak bersalah perlu membuktikannya di mahkamah dan bukannya mencetuskan naratif bagi meraih simpati. Ahli parlimen ditahan kes fit rm 400,000 ringgit. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) kedah menahan seorang ahli parlimen selepas mendapat persetujuan untuk mendakwa wakil rakyat itu berhubung projek penternakan lembu milik kerajaan. Menurut sumber SPRM, seperti dilaporkan Malaysia kini, siasatan menunjukkan ahli parlimen tersebut dipercayai menerima bayaran sekitar RM400,000 sebagai balasan membantu urusan mendapatkan hak guna tanah projek feedlot berkenaan. Sumber itu memaklumkan bahawa kertas siasatan dibuka selepas aduan dibuat pada 10 Februari lalu dan pihak penyiasat merekodkan keterangan daripada 15 saksi sebelum penahanan dilakukan identiti ahli parlimen terbabit bagaimanapun tidak didedahkan sehingga proses pendakwaan selesai. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki ketika dihubungi Malaysia kini mengesahkan penahanan tersebut dan mengesahkan bahawa keterangan wakil rakyat itu telah direkodkan di bawah Seksyen 533 Akta SPRM 2009 selepas proses perkenaan suspek dibebaskan dengan jaminan. Siasatan difahamkan tertumpu kepada dakwaan bahawa wang diterima sebagai ganjaran untuk memudahkan urusan projek feedlot yang berkaitan dengan pihak tertentu. Nilai keseluruhan imbuhan itu didakwa memberi kelebihan kepada pihak yang cuba mendapatkan akses ke tanah kerajaan. Kes itu dijangka disebut di mahkamah dalam masa terdekat dan SPRM kini sedang melengkapkan dokumen pendakwaan sebelum tindakan lanjut diambil terhadap ahli parlimen tersebut. Anti-Buli 2025 Perketat Tanggungjawab Ibu Bapa Rang Undang-Undang Anti-Buli 2025 yang baru diluluskan dilihat sebagai langkah awal kerajaan dalam memperluas pelindungan terhadap mangsa buli. Dengan fokus pertama diberikan kepada remaja bawah 18 tahun, kerajaan turut memberi bayangan bahawa undang-undang ini bakal diperluaskan kepada golongan dewasa, termasuk mahasiswa universiti, bermula tahun 2026. RUU tersebut memperkenalkan tribunal khas untuk mengendalikan kes buli dalam bentuk sivil, sementara kes yang melibatkan elemen jenayah masih boleh dilaporkan kepada polis. Langkah ini bertujuan memastikan tindakan pencegahan dilaksanakan dengan lebih sistematik dari peringkat sekolah hingga institusi pengajian tinggi. Antara ketetapan utama dalam undang-undang baharu ini ialah pemberian pampasan maksimum RM250,000 kepada mangsa jika dibuktikan mengalami kerugian atau kecederaan akibat buli. Walaupun jumlah pampasan boleh menjadi sangat kecil dalam kes ringan, kerajaan menjelaskan bahawa fungsi utamanya ialah memberi peringatan serius kepada ibu bapa supaya tidak melepaskan tanggungjawab terhadap perilaku anak. RUU ini turut memperuntukkan kewajipan ibu bapa hadir Sesi kaunseling jika diarahkan tribunal sebagai usaha menangani akar masalah dan bukan hanya menghukum pelaku. Peruntukan tersebut menandakan komitmen kerajaan memecahkan budaya saling menyalahkan antara sekolah dan keluarga. Keseluruhannya, kerajaan menegaskan bahawa budaya buli mesti dihentikan secara menyeluruh dan RUU anti buli 2025 merupakan batu asas untuk menyediakan persekitaran pembelajaran serta pekerjaan yang selamat bagi semua lapisan masyarakat. Zahid kenang Bung sebagai sahabat sejati. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi menyifatkan pemergian Allah Yarham Datuk Seri Bung Mokhtar Radin sebagai satu kehilangan besar dalam hidupnya. Dalam hantaran yang dikongsikan di Facebook, beliau menggambarkan Bung Mokhtar sebagai rakan seperjuangan yang sentiasa kukuh berdiri di sisi beliau sepanjang liku politik dan kehidupan. Ahmad Zahid menyatakan bahawa tiada kata yang mampu menggambarkan kedukaan atas pemergian sahabat rapatnya itu. Beliau berkata hanya doa dapat mengiringi segala jasa dan kebaikan yang ditinggalkan Allah Yarham sepanjang berkhidmat kepada rakyat dan parti. Beliau turut menyampaikan ucapan takziah kepada seluruh keluarga Allah Yarham dan mendoakan agar mereka dikurniakan kekuatan menghadapi saat sukar tersebut pimpinan AMNU Barisan Nasional, BN serta rakyat Sabah juga digambarkan turut berkongsi kesedihan atas pemergian tokoh tersebut. Allah Yarham Bung Mokhtar yang merupakan pengerusi BN Sabah dan Ahli Parlimen Kinabatangan menghembuskan nafas terakhir di sebuah hospital swasta di Kota Kinabalu pada jam 1.46 pagi. Pemergian beliau meninggalkan kekosongan besar dalam kepimpinan Sabah dan BN. Ahmad Zahid selaku Pengerusi BN menegaskan bahawa sumbangan Allahyarham dalam perjuangan parti dan pembangunan Sabah akan terus dikenang sebagai legasi politik yang penting kepada negara. Syamsul didakwa lagi babit lesen mineral. Datuk Seri Syamsul Iskandar Mohad Akin sekali lagi dihadapkan ke mahkamah sesyen atas pertuduhan baharu membabitkan suapan 64,924 ringgit berkaitan kelulusan lesen penerokaan mineral di Sabah. Beliau mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim Datuk Mohd Nasir Nordin. Pertuduhan menyatakan bahawa ketika bertugas sebagai setiausaha politik kanan kepada Perdana Menteri, Syamsul didakwa memperoleh suapan daripada ahli perniagaan Albert T. Jian Cheng antara November 2023 hingga September 2024. Wang itu dikatakan dimasukkan ke akaun seorang wanita sebagai pembayaran sewa sebuah rumah. Menurut kertas pertuduhan, pembayaran tersebut dipercayai sebagai dorongan untuk memudahkan syarikat milik Albert mendapatkan kelulusan lesen penerokaan mineral di Sabah. Dakwaan itu dibuat mengikut seksyen 17A Akta SPRM 2009 yang membawa hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda minimum 5 kali ganda nilai suapan jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudiannya bersetuju menggunakan syarat jaminan sama seperti kes yang didengar di Mahkamah Session Kuala Lumpur sehari sebelumnya. Kes tersebut turut diarahkan dipindahkan ke Kuala Lumpur bagi dibicarakan bersama pertuduhan terdahulu. Pertuduhan ini menambah senarai kes rasuah yang sedang dihadapi Syamsul yang turut dikaitkan nama Albert Tay sebagai pemberi suapan dalam beberapa kes perundangan lain. Penjawat Pahang terima bonus dua bulan. Kerajaan Pahang mengumumkan bantuan khas kewangan BKK bersamaan dua bulan gaji kepada penjawat awam negeri sebagai penghargaan atas peranan besar mereka dalam pentadbiran negeri. Pengumuman itu dibuat oleh Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail ketika membentangkan Belanjawan Pahang 2026. Menurut beliau, kejayaan pentadbiran negeri tidak akan tercapai tanpa komitmen dan dedikasi penjawat awam yang menjadi tulang belakang perkhidmatan kerajaan. BKK yang diumumkan membabitkan peruntukan RM48 juta ringgit dan akan dibayar dalam dua fasa pada tahun hadapan. Kerajaan Negeri turut memperuntukkan RM3.75 juta ringgit bagi pemberian insentif khas Pahang satu berjumlah RM200 ringgit kepada hampir 19,000 kaki tangan Kerajaan Persekutuan yang berpendapatan di bawah RM3,000 ringgit. Langkah itu sebagai penghargaan atas usaha memastikan kelancaran penyampaian perkhidmatan di negeri tersebut. Selain itu, Kerajaan Pahang menyalurkan bantuan one-off RM300 kepada Pelatih Pusat Pemulihan Dalam Komuniti PPDK serta RM500 kepada setiap penyelia dan petugas PPDK. Inisiatif lain termasuk peruntukan khas kepada pemadam, pengasih dan DC untuk memperkukuh program kesedaran anti-dadah di negeri itu. Dalam masa yang sama, kerajaan negeri turut meluluskan pembinaan kompleks komuniti baharu dilipis bernilai 10 juta ringgit bagi memperkukuh kemudahan sosial dan menyokong aktiviti masyarakat setempat. Sekian.